Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man walah amma ba' a. Demin dan muslimat rahimani wa rahimakumullah Tuan dan perempuan Pagi ini kita akan memulakan Perbincangan surah yang baru setelah kita selesai Tadabur ringkas surah al lil jadi pagi ini adalah surah Ash-Syamsi iaitu surah Matahari Kita berkenal kenalan terlebih dahulu dengan surah Ash-Syam Surah ini dalam Al-Quran ia terletak pada surah yang ke-91 91 dari sudut sejarah penurunan surah ini adalah yang ke-27. Maknanya surah ini turun dalam fasa dakwah Nabi SAW dalam keadaan Nabi sudah uh, menyuruh dakwah secara terang, terangan. Surah ini sudah pasti adalah surah yang turun sebelum hijrah yang namanya disebut dengan Makiyah. Apabila sebut Makiyah, bukanlah merujuk pada tempat, tapi merujuk pada zaman. Kerana ada surah yang tidak turun di Mekah, tetapi ia dinamakan Makiyah kerana mengambil kira sebelum hijrah. Ayatnya ada 15 sahaja Yang mana surah Asyam As ini Sebelum kita jumpa dalam Quran Kita akan menemukan surah yang ke-90 Iaitu surah Al-Balad Al-Balad merujuk kepada kota Mekah Selepas surah Asyam As kita telah pun belajar sebelum ini iaitu surah al-laili surah malam surah yang ke-92. Ini bermakna surah matahari berada di pertengahan antara surah kota Mekah dengan surah waktu malam. Surah ini juzuk yang ke-30 muka surat hanya satu sahaja dalam Quran ia berada pada muka surat 595. 595 ni ada dua surah dalam muka surat ini dia bergabung dengan surah al-laili sebahagiannya. Dari sudut patah perkataan surah asy-syam ini ada empat Nanti kalau tuan-tuan waktu, tuan-tuan kira. Daripada wasyamsi waduhaha adalah dua kalimah. Sampailah pada hujungnya, tuan-tuan akan menemukan ada lima puluh empat. Dari sudut jumlah huruf, huruf-huruf abjad tu ada dua ratus lima puluh huruf. Ini bermakna kalau kita baca 15 ayat, 54 patah perkataan, Allah akan mengganjari satu huruf dengan 10 ganjaran. Kalilah dengan 250, tambah lagi dengan bulan-bulan haram. Kerana kita masih lagi berada pada bulan Dhul Hijjah. Surah ini macam mana boleh dinamakan dengan surah Asy-Syam? Kata Dr. Wahbah Zuhaili dalam Tafsir An-Munir kerana pada ayat pertama Allah telah bersumpah dengan matahari. Itu kalau kita tengok ayat pertama kita akan jumpa. Jadi kita baca dulu ayat pertama dan ayat yang kedua qaw minasyaitonir rojim bismillahirrahmanirrahim wasyamsi wa والقمر إذا تلاها dua ayat je Yang mana ayat yang pertama Tuan-tuan dan perempuan akan menemukan penyebutan Asyam Asyam di sini dipilih untuk dijadikan sebagai nama surah. Sebab tu surah tu nama matahari. Kenapa Allah memilih surah matahari? Kenapa tidak nama surah qamar? Sedangkan ada kalimah al-qamar pada ayat yang kedua bulan. Tetapi surah al-qamar ada surah lain nanti. Panjang namanya surah al-qamar. Jadi surah yang paling sesuai namanya diletakkan adalah surah matahari Allah bersumpah dengan matahari Demi matahari Waduhaha Dan cahaya Tuhan pada pagi hari Kenapa tak nama surah Ad-Duhah? Surah ada, surah sebelum ini namanya Ad-Duhah Ini membawa isyarat kepada kita kalau surah itu matahari matahari ini sangat terang cahaya dia sehingga kan bulan pun mengambil cahaya matahari jadi kenapa dengan cahaya matahari itu ini yang kita akan bincangkan nanti pada pertengahan ayat kita akan dapat jawapan apa sebenarnya yang Allah nak perkatakan dengan matahari? Baik. Tujuan surah Asyam As ini adalah Allah nak menyeru, Allah nak mengajak kita semua kepada membersihkan jiwa kita. Allah ajak kita bersihkan nafsu kita. Nak bersihkan macam mana? Dengan ikut pertunjuk wahyu. Siapa ikut wahyu, dia akan dapat bersihkan jiwanya. Kenapa kena ikut petunjuk wahyu itu? Kerana petunjuk wahyu itulah yang menciptakan matahari, menciptakan bulan, menciptakan malam, menciptakan siang. Jadi daripada tujuan surah ini dapat tak tuan-tuan dan puan-puan kaitkan dengan nama surah. Apa perkaitan matahari dengan bersihkan jiwa? Bersihkan jiwa ni maknanya apa? Maknanya Tuhan nak kata jiwa kita ini kena dibersihkan daripada kekotoran, daripada dosa-dosa. Nak bersih, tahap bersih dia macam mana? Secerah cahaya matahari. Jadi surah matahari ni, daripada cahaya matahari itu, dikaitkan dengan jiwa manusia. Jadi surah ini adalah surah yang mengajak, yang kempen kepada membersihkan jiwa secerah sebagaimana kuatnya cahaya matahari. Okey, dapat tujuan surah? Nanti kita akan lebih jelas setelah kita belajar ayat by ayat. Okey, segmen macam mana kita nak bahagikan 15 ayat ini? Kita boleh bahagikan melalui tiga pembahagian. Bahagian yang pertama, kita ambil 8 ayat pertama. Lapan ayat pertama ni tuan-tuan dan puan-puan ia mengandungi tujuh sumpah. Maknanya Allah bersumpah sebanyak 7 kali pada 8 ayat pertama. Kenapa Allah nak bersumpah? Kerana Allah nak membuat penegasan. Sampailah, sampai 7 kali. Okey, 7 kali tu Allah bersumpah dengan apa? Kalau baca ayat 1 sampai ayat 4, kita akan jumpa empat kali Allah bersumpah. Macam mana kita tahu ada sumpah? Dalam ayat depan dia ada huruf waw. Dan selepas waw, berbaris di bawah. tu yang bunyi, Wasyam si, wal koma ri, wal naha ri, wal lay li dalam terjemahan mudah je diterjemahkan demi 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 berapa demi ada empat demi digabungkan dengan ayat 5 6 dan 7 kita jumpa tiga kali lagi Allah bersumpah was sama'i wal ardi wa nafsin Demi, demi, demi. Ada berapa kali sumpah? Tujuh. Campur dengan ayat lapan. Ayat lapan menerangkan ayat tujuh. Dan bahagian yang kedua, dua ayat dia, ayat sembilan dan sepuluh, inilah sebenarnya tujuan surah. Tujuan surah Asyam, ia terletak pada ayat 9 dan ayat yang ke-10. Ayat 9-10 itu tentang apa? Tentang dua jenis manusia. Yang pertama Allah Ta'ala kata apa? Ayat nombor 9. Qada aflaha man zakah. Sesungguhnya Berjayalah orang yang menyucikannya. Menyucikan apa? Menyucikan dirinya. Kenapa dengan diri kita ni, jiwa kita ni? Kena tengok ayat nombor 8. Nanti kita akan jumpa ayat 7 dengan 9. Jiwa kita ni, nafsu kita ni, Allah telah letak dia boleh buat pilihan. Dia nak jadi jahat ke? Ataupun dia nak jadi orang yang bertakwa. Itu ayat nombor 8. Tetapi Allah mengatakan, siapa yang dia sucikan diri dia secerah cahaya matahari itu, maka dia telah berjaya. Tapi siapa yang tak nak sucikan dirinya, mengotori jiwa-jiwanya dengan dosa, dengan kesyirikan dan sebagainya, Allah tak takdirkan baman ters uh, rugi lah orang yang mengotorinya. Ki okay, nampak tak ayat 9 10? 9 10 ni lah yang menjadi tujuan surah matahari. Apa kaitan dengan matahari tu? Kita telah sebutkan tadi. Jadi kalau kita gabungkan ayat 1 sampai 8 ada tujuh sumpah ada tujuh penegasan. Campur dengan ayat sembilan, ada uruk taukid iaitu qad sesungguhnya. So, berapa penegasan sebenarnya? Ada lapan. Lapan kali Allah Ta'ala kata, Sesiapa yang menyucikan dirinya, dia telah berjaya. Siapa yang mengotori dirinya, jiwanya, dia gagal, dia rugi. Okay, nanti kita akan perincikan. Dan bahagian yang terakhir ayat 11, 12, 13, 14, 15 Allah mendatangkan satu contoh manusia yang dia tidak mau menyucikan jiwanya dengan ikut wahyu. Siapa manusia itu? Kalau kita baca ayat 11, Allah sebut jelas Kanzabtemud kanzabtemudu bi thawah qaum temud kenapa dalam banyak-banyak manusia Allah memilih kaum samud adalah contoh orang yang tidak mahu menyucikan jiwanya nanti kita akan bincangkan kenapa jadi contoh kena ikut sehinggalah pengesan ini selesai insya-Allah hari siri demi siri. Jadi kita tamatlah pada pagi ini untuk sesi pengenalan surah Asy-Syam. Insya-Allah hari yang berikutnya kita akan memulakan sumpah yang pertama, kedua dan ketiga insya-Allah. Moga-moga siri pengenalan ini memberikan kita gambaran awal, memberikan kita gambaran yang jelas kenapa kita perlu mengikuti pengisian tadabur surat Isyam dan kemanakah Allah ingin membawa kita jika kita dapat memahami isi kandungan 15 ayat surah Matahari. Aku lukuli hadha wa astagfirullahaladzim wa bila tafiru hidayah wassalamualaikum ورحمه الله وبركاته